Hei, cuba lihat roti di sebelah. Adakah roti tersebut selamat untuk dimakan? Roti tersebut telah tamat terleluput dan ditumbuhi kulat. Apa yang akan berlaku sekiranya kita makan roti yang tamat terleluput dan ditumbuhi kulat? Dalam topik ini, kita akan belajar tentang kesan buruk mikroorganisma. Selain daripada merosakkan makanan, mikroorganisma juga boleh memberi kesan buruk kepada manusia. Contohnya yang pertama, mikroorganisma menyebabkan penyakit berjangkit, termasuklah konjunktivitis, sakit mata, tuberkulosis, batuk kering, kurap, penyakit disebabkan oleh fungi dan malaria, penyakit bawaan nyamuk. Yang terbaru sudah menjadi wabak pandemik, penyakit disebabkan oleh virus COVID-19. Selain daripada itu, mikroorganisma juga boleh menyebabkan kerosakan pada makanan dan menyebabkan perubahan pada tekstur, rupa, bau dan rasa makanan tersebut. Sebagai contoh, nasi. Nasi yang masih elok, agak kenyal, mungkin sedikit lembut. Namun, apabila dirosakkan oleh mikroorganisma, teksturnya akan berubah menjadi belendir. Rupanya pun sudah tidak lagi elok. Baunya pun tidak menyenangkan dan rasanya mungkin tidak sedap. Antara kesan buruk mikroorganisma adalah bakteria yang berada di dalam mulut. Bakteria yang ada di dalam mulut menukarkan gula dan kanji dalam makanan kepada asid yang boleh menyebabkan perputan gigi. Gigi kita akan menjadi reput dan rosak. Bakteria seperti salmonella yang terdapat dalam makanan yang rosak akan membiak dan mengeluarkan toksin dalam usus manusia, menyebabkan keracunan makanan, cirit-birit, muntah-muntah dan pening. Ialah tanda-tanda kamu mengalami keracunan makanan. Selain daripada kesan buruk, mikroorganisma juga memberi faedah kepada hidupan lain. Mikroorganisma seperti fungi, protozoa, alga dan bakteria memberikan faedah kepada hidupan lain. Sebagai contoh dalam bidang pembuatan makanan, bakteria digunakan untuk membuat keju dan yogurt. Yeast pula digunakan dalam pembuatan roti, tapai dan tempe. Antara faedah lain dalam bidang penghasilan antibiotik dan vaksin. Sebagai contoh, yang terkini vaksin COVID-19. Penghasilan vaksin dan antibiotik dapat menguatkan sistem imunisasi badan. Antibiotik dan vaksin digunakan untuk menghalang pertumbuhan mikroorganisma yang menyebabkan penyakit. Badan manusia mempunyai sistem pertahanan badan semula jadi atau sistem imunisasi. Sistem ini membolehkan badan manusia melawan mikroorganisma yang masuk ke dalam badan dan mengelakkan badan daripada mudah dijangkiti penyakit. Dalam bidang penguraian bahan organik, mikroorganisma akan mereputkan tinja ayam, tinja lembu atau tinja kambing yang digaulkan dengan serbuk kayu. Pereputan bahan ini membentuk baja organik. Bakteria juga digunakan untuk merawat sisa kumbahan dan memusnahkan sisa-sisa toksik yang terdapat di dalam loji kumbahan. Selain kesan buruk, ada mikroorganisma yang boleh memberikan faedah kepada hidupan lain. Antaranya ialah mikroorganisma yang digunakan dalam pembuatan makanan, penghasilan antibiotik dan vaksin, penguraian dan perebutan bahan organik, pembuatan baja dan rawatan sisa kumbahan untuk kesejahteraan manusia. Ramalkan apakah yang akan berlaku sekiranya hidupan yang mati tidak mereput. Sedikit info berkaitan dengan bakteria. Bakteria Lactobacillus ialah bakteria baik yang digunakan untuk menghasilkan yogurt. Lactobacillus juga hidup di dalam usus manusia untuk memecahkan karbohidrat agar makanan mudah dicernakan dan mengelakkan cirit-birit. Sekian dari saya, Cikgu Fidaus. Keburukan dan kegunaan mikroorganisma. Bye-bye.